Okay, untuk semakan harga emas menggunakan apps, yang pertama kita log in dahulu. Masukkan username dan password. Kemudian klik log in now. Setelah log in, klik shop. Di bahagian GAP, klik buy. Berikut ialah harga emas GAP yang akan berubah setiap 24 jam. Klik sell untuk melihat harga emas GAP yang dijual kepada public gold. Harga ini juga berubah setiap 24 jam. Untuk physical gold, klik buy untuk melihat item seperti gold bar dan dinar. Berikut ialah harga emas untuk pembelian secara outright purchase ataupun EPP. Harga berubah setiap 20 minit. Klik sell untuk melihat harga item physical gold yang dijual kepada public gold. Harga 1 gram retail lebih mahal dari 1 gram GAP kerana termasuk harga premium, dan harga retail ini hanya akan berubah apabila harga emas dunia turun secara drastik. Dan juga harga emas di GAP belum ditentukan item yang hendak dibeli. Bila kita keluarkan emas fizikal dari akaun GAP, baru customer dikenakan charge gold premium berdasarkan item yang hendak dikeluarkan. Kita scroll ke bawah lagi untuk melihat harga PG sell dan PG buy untuk item-item physical gold yang ada di public gold.